Assalamualaikum. Ah uh, Datuk, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Semoga baik-baik saja di sana mudah-mudahan ya Datuk. Eh? Datuk kat sini, studio oh. sini tadi masa saya nak sampai sini hujan lebat. Masya-Allah Masya luar Allah. biasa Kuala Lumpur. Saya tak pasti sama ada masih lagi hujan di luar sana dan hmm. saya sangat yakin drama yang ialah bergerak ke sana sini ada yang bermusafir, ada yang terpaksa kerja uh, di waktu mm. yang sangat panjang dan sebagainya. Dan hari ini kita nak beri tumpuan kepada kelonggaran dalam ibadah puasa. Ialah kita faham dalam kita semua ni uh, Datuk tak semua diberikan peluang yang sama baik. Kadang-kadang uh, diuji dengan mm. keadaan kesihatan, masa, situasi membuatkan kadang-kadang kita terpaksa ialah um, berkorban waktu dan sebagainya. Ada tak dalam yeah. ibadah puasa ni kelonggaran ataupun keringanan lah untuk kita semua. Mungkin Datuk boleh bantu kita untuk menambahkan ilmu kita pagi ini. InsyaAllah. Silakan Datuk. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Ibadah puasa dia tidak sama seperti ibadat misalnya salat misalnya iaitu ibadah puasa ni adalah ibadah yang dilakukan atas kemampuan. Berbeza dengan sembahyang ataupun solat, mampu atau tidak mesti dilaksanakan. Tak boleh berdiri, duduk, tak boleh duduk baring, tak boleh baring guna pergerakan itulah seterusnya. Tetapi untuk puasa ini, sebab itu kalau kita kembali kepada syarat wajib puasa, pertama sekali orang tu mesti Islam. Ini mana orang yang bukan Islam yang baru masuk Islam, mereka tak perlu kodok segala puasa yang mereka tinggalkan sebelum ni atau mereka tak pernah buat sebelum ni. Jangan dia masuk Islam hari ni, kita terus suruh dia ganti puasa daripada dia tak, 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 tak. Dia syarat dia mesti orang Islam. Yeah. Kemudian yang mustahak juga dalam syarat wajib puasa adalah mampu. Dan dalam soal mampu ini, ada dua jenis kemampuan. Ada orang dia tak mampu dari segi adat. Misalnya dia ni terlalu tua sangat umur dah 80-an, 90-an. Mungkin dia tak ada masalah kesihatan, fizikal. Tetapi dari segi mental, nyanyuk ataupun pelupa. Orang macam ni juga dikecualikan. Mereka tak wajib puasa. Mereka cuma perlu bayar fidyah saja. Dan fidyah bagi satu hari adalah satu cupak. Lebih kurang 675-680 gram. Ikut makanan ruji. Dan kebiasaannya bayaran fidyah ni adalah satu perempat daripada kadar fitrah pada tahun tersebut. Misalnya kita ambil lah rate RM7 zakat fitrah, maka secara tak langsungnya lebih kalau satu pempat daripada RM7 lebih kurang dalam RM1.75, RM1.80. Sen, sen, begitu. Dan ada juga orang yang tak mampu kerana masalah sakit misalnya. Kalau sakit, kita garis bawahkan tiga perkara. Pertama, kalau sakitnya ringan dan kalau dia berpuasa dan tidak menjejaskan, dia kena teruskan puasa. Contohnya orang tu sakit, sakit lutut misalnya, tak ada kena mengena dengan mampu tak mampu puasa ataupun kudis buta misalnya, ataupun masalah perut selalu berkeroncong, itu tak masuk. Yang kedua, kalau orang tu kalau dia berpuasa, tiba-tiba penyakitnya bertambah parah ataupun dia uh, jadi lambat sembuh kerana tak dapat makan ubat secara konsisten. Mereka ni dianjurkan tidak berpuasa dan dimakruhkan jika tetap ingin berpuasa. Ada orang misalnya dia nak buat pemeriksaan endoskopik lah Nak masuk kamera dalam perut Dia keliru sama ada batal ataupun tidak Jadi orang macam ni dia teruskan perubatan Treatment dia itu Yang ketiga Apabila orang sakit ni Kalau dia berpuasa menyebabkan dia jadi susah Ataupun boleh mendatangkan mati, maut pada dia Golongan macam ni diharamkan berpuasa Namun perlu diingat Penentuan sakit itu membahaya kronik ataupun tidak Bukan kita yang menentukan yang menentukan adalah doktor perubatan, pakar perubatan. Dengan dia mengatakan awak ni kalau puasa, dia yang mengesahkan, bukan kita yang memandai-mandai. Sama juga ada orang yang ditakdirkan, dia tak mampu nak kerana dia bekerja dalam sektor 3D kita panggil, dirty, dangerous and difficult. Bagaimana orang macam ni? Kerja terlalu panas, kerja tengah-tengah jalan, tengah laut, sebagai contoh, pertama orang sebegini, mereka tetap kena, niat untuk berpuasa, dia tak boleh ah, saya 3D, saya tak payah puasa no, dia kena ada keinginan keingin untuk berpuasa niat puasa elok-elok, makan sahur, supaya nak mengambilkan keberkatan, kemudian dia berdoa kepada Allah, supaya Allah bantu jangan pagi-pagi dah macam ni dia dah sarapan di rumah, buat macam hari biasa, tak boleh, yang kedua diteruskan puasa, dan dia berbuka ketika dia merasa dia sangat tidak larat, ha, itu dibenarkan yang ketiga dia mesti jaga kehormatan bulan puasa. Yang keempat boleh dia ganti pada hati-hati yang lain dan yang kelima ni cadangan saya dia kena mula start menabung dah daripada sekarang. Apa kena-kena menabung. Ya. Simpanlah duit tahun depan kerjalah lain. Tak payahlah kerja situ payah sangat kerja kalau ya. sampai tak boleh puasa gitu. Allahuakbar. Allahuakbar. Satu nasihat cukup baik daripada datuk. Insya-Allah Allah murahkan rezeki pada mereka yang kadang terpaksa kerja dan terpaksa kita kata tuang puasa kan. Itu yang tak menariknya. Ya. Dan datuk, saya ada pengalaman bermusafirlah ha. ke suatu hmm. negeri ni dan saya saya ingat lagi ketika itu dalam bulan puasa tiba-tiba saya dengan orang lain semua sedang ada dua tiga orang lah, sedang, sedang makan lah padahal ketika uh -huh. itu masih dalam waktu puasa jadi saya kira mereka mengambil uh, istilah mereka ni bermusafir nah, jadi adakah uh -huh. benar Datuk kalau bermusafir ni ini ada satu rusak hadiah daripada Allah SWT jadi kita memang tak perlu puasa macam mana Datuk? baik terima kasih Ya, tidak dapat dinafikan bahawa musafir ini salah satu daripada juzuk kesusahan. Kalau zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah pastilah orang bumusapi ini dalam keadaan panas padang pasir maka ada kelonggaran mereka ini tidak berpuasa. Sebagai contoh ada satu riwayat disebutkan bahawa kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi fi yaumin harin hatta yada'u rajulu yadahu ala ra'sihi min shiddatil har wa ma fina saimun illa makana nabi sallallahu alaihi wasallam ada satu riwayat disebutkan bahawa para sahabat pernah keluar bermusafir bersama dengan nabi waktu bulan Ramadan pada hari yang sangat panas hmm. ketika itu ada di kalangan sahabat yang tak tahan panas sampai ada yang letakkan uh, kain letakkan penutup di kepala kerana cuaca yang begitu panas sekali Hmm. Dan ketika itu ada di kalangan sahabat yang tidak berpuasa kecuali dua saja yang puasa ketika itu iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga Ibnu Rawahah hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Oh, Jadi untuk orang yang bermusafir itu memang ada kelonggaran kerana musafir itu sendiri adalah satu kesusahan. Mengantuk misalnya kalau tak gerang dia tak mengunyahkan dia eksiden Jadi susah banyak boleh, tak jadi masalah untuk dia tidak puasa, tetapi dia kena ingat dia kena gantikan puasa itu pada hari yang lain. Bukannya diberikan dia, dia rukhsah sama seperti orang tua yang kita ceritakan tadi. Hmm. Orang tua yang dah tak mampu tadi, dia hmm. boleh tak dia boleh tak puasa, tak perlu ganti, dia cuma bayar fidyah saja. Tetapi hmm. untuk orang yang musafir, misalnya, orang-orang muda yang sihat lagi tapi kena takut uh, bawa kereta tak ada makan kan jadi susah. ...dia hendaklah menggantikannya. Dan dia tidak boleh menjadikan uh, lesen untuk tak puasa itu... ...sebagai lesen untuk dia tidak menghormati bulan Ramadan Al-Mubarak. Maknanya mm -hmm. dia tak bolehlah singgah tepi jalan... ...makan macam orang lain berdekah-dekah ketawa. Tak boleh. Dia mesti menghormati hari kehormatan bulan Ramadan. Tidak makan, tidak minum di depan orang. Sebab kalau kita buat di depan orang... Saya akan mendatangkan ke fitnah kepada syiar agama itu sendiri. Hmm. Tapi kalau tanya kepada saya, baik puasa sejalah walaupun musafir. Sebab sekarang ni kita pun perjalanan pun selesa highway misalnya. Kalau jam yeah. pun masih lagi ada aircon. Bukan kita tak boleh tak puasa. Tapi kita kena ganti. Yang itu yang jadi malas. tu so, nanti tu nak mengganti kan tu malas. Hmm. Ya ada baiknya hmm. lah betul kata Datuk lebih baik kita teruskan berpuasa sebab bukan kena naik unta Ya yeah, bukannya <laughs> berada di Padang Pasir apa yang Datuk kata tu tepat sekali kalau kat Malaysia ni malu ah. je lah kalau naik kereta kulu kilit tu kata bermusafir kan cukup ada ekornya uh. ada RNR ni boleh basuh muka dulu betul datuk ya eh okay. baik alhamdulillah yeah, datuk ya ya saya sayang kalau kita tak teruskan puasa yeah, sebab betul. nanti kita kena ganti itu masalahnya nanti. Ah ha, betul. Memang Allah berikan keringanan satu hadiah tapi janganlah meringankan sangat ya. Masya-Allah. Dan yeah. Datuk kita akan berehat seketika. Kembali pasal ini kita nak tahu juga perkembangan tentang uh, Masjid Nusa Bayu. Kita berehat sekejap Allah. je Datuk nanti kita akan jumpa balik insya-Allah. Dan Datuk kita faham bahawa sebenarnya tadi yeah. kita bercakap tentang orang bermusafir ni antara kelebihannya adalah doanya itu mustajab dan saya juga difahamkan ya. bagi orang orang yang juga bersedekah di waktu pagi doa mereka juga mustajab betul ke Datuk begitu ya benar dalam suasana pagi kita sekarang ini hmm. kita dianjurkan untuk membuat satu amalan khusus yang disebutkan dalam hadis iaitu bersedekah pada waktu subuh hmm. ada satu hadis kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu nabi ada menyebut ma min qaumin Yusbihul ibadu fihi illa malakani yang zilani fayakulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqa khalafa wa yakulu akhar Allahumma a'ti mumsika talafa Tiap-tiap subuh tanpa gagal kata Nabi akan turun dua malaikat Satu malaikat dia mendo mendoakan kepada orang Ya Allah gantikanlah duit orang yang telah bersedekah pada waktu pagi ini satu lagi malaikat dia akan berdoa, Ya Allah hancurkanlah harta orang yang kedekut orang yang tidak mau membantu orang lain ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim sebab itu pada pagi-pagi sebegini kita jangan mulakan hari kita dengan menjadi orang yang kedekut jangan jadi orang yang tidak berfikir tentang kesusahan orang lain orang kedekut berkira-kira bakhil kedekut si tangkai jering lama berfikir bila menyara kerana takut tabungnya kering Allah. jangan jadi orang kedekut dan tamak menolong orang kita tak hendak melimbun harta tak agak-agak orang susah kita buat-buat tak nampak di waktu subuh sebeginilah ketika matahari baru nak terbit ni akan ada malaikat yang akan mendoakan kita apatah lagi kita ni buat kerja-kerja baik pada waktu ini menghapuskan dosa mengkabulkan segala permintaan dan ianya juga ada satu ibadah sedekah waktu subuh ini amalan yang mudah kerana semua orang boleh lakukan termasuk kepada sedari-sedari puan-puan yang tidak boleh semayang misalnya. Tak boleh puasa pada hari ini. Masih lagi boleh menjalankan ibadah bersedekah ini. Sebab itu beruntunglah kita kalau pagi-pagi sebegini kita dapat mulakan hari kita selain daripada kiamulai, selain daripada kita bersahur, solat subuh berjemaah. Kita dapat juga membantu orang yang memerlukan. Sebab bila kita membantu orang yang memerlukan ini, kita telah memberikan kegembiraan kepada orang yang memerlukan. Cukup, cukup yeah. luar biasa. Dan Dato' uh, yeah. adakah betul kalau kata setengah uh, yang kita pernah dengar perkongsian pada mereka yang bersedekah dan sebagainya. Kita boleh bertawasul dengan sedekah tu? Adakah itu satu amalan yang patut kita syorkan ataupun ianya ada satu perkara yang hanyalah bida'ah dan sebagainya. Ya, yeah. apa juga amal kebaikan kita boleh bertawasul dengan. Tawasul maknanya mungkin orang tak tahu apa kita bersandarkan kepada keberkatan amalan itu mm -mm. Kalau kita masih ingat Ada cerita yang Nabi bawakan Tiga orang pemuda terperangkap dalam gua yeah. Pintu gua dibuka sedikit demi sedikit Apa sebab? Kerana setiap daripada mereka Telah bertagar Ataupun telah menjadikan amalan sebelum ini Sebagai pertaruhan di hadapan Allah Tawakal dia Ya Allah saya dulu ada mak ayah Saya jaga mak ayah saya bagi minum Gua buka sedikit orang yang kedua ya Allah saya dulu pernah ada perempuan nak berzina dengan saya saya telah menolak ini. Guru tu buka sedikit Maknanya kita meletakkan keberkatan pada amalan, tak ada masalah. Hmm. Contoh kita pernah membantu orang buat masjid. Tiba kita kesusahan, tengah hutan, kereta rosak apa ke. Hmm. Tak ada bantuan kita nak. Ya Allah, aku dulu pernah bersedekah bantu masjid Taman Nusa Bayu. Contoh, yeah. <laughs> dengan keberkatan sedekah aku tu datanglah satu orang boleh bantu baiki kereta ya Allah. Kita tawasul dengan amalan kita Ini, ini benda yang baik-baik Benda yang hmm. bagus InsyaAllah tak jadi masalah Yang penting Amalan itu biarlah amalan yang terbaik yeah. Tetapi Seperti yang kita maklum Bukan semua amalan itu Menuduki ranking yang terbaik yeah. Namun kalau sedekah ini Number one Antara ibadah terbaik Kerana semua orang boleh lakukan Walaupun orang itu tak mampu nak semayang Ataupun orang itu tak mampu nak berdiri Macam orang lain Seteruskan bersedekah Masya-Allah luar biasa. Terima kasih Datuk atas perkongsian. Semangat kita satu motivasi pagi untuk kita terus bersedekah. Bukan jumlah yang yang Allah nak tengok adalah keikhlasannya kan. Yeah. Kalau boleh kalau bertindak benda baik ni bertindaklah sekarang. Sekarang ini dah mudah sangat Datuk, semua kita boleh buat di ujung jari. Allah sayang oh, sangat dia. kita semua. Allah nak beri peluang sama rata pada semua orang ada peluang untuk masuk syurga insya-Allah. Terima kasih Datuk Masya. atas peluang dan